Masih segar di ingatanku tentang peristiwa itu yang berlaku tepat jam 12 tengah hari yang sunyi sepi. Pada waktu itu, aku berusia 7 tahun dan baru memulakan hari persekolahku di sebuah sekolah di Melaka. Aku tinggal sangat dekat dengan sekolah dan hanya perlu berjalan kaki ke sana. Di suatu hari yang kurasakan begitu bosan dan ingin keluar berjalan-jalan di tepi jalan besar berhampiran rumahku, aku meminta izin pada ibu untuk keluar berjalan-jalan. Namun ibuku tidak membenarkan kerana katanya pada waktu itu matahari tepat di atas kepala yang menandakan jam tepat 12 tengah hari. Bucu akan sifatku yang dapat melihat makhluk halus. Aku juga sering melihat makhluk halus yang kadangkala berkeliaran pada waktu senja, tengah hari dan tengah malam. Namun, aku sangat bosan dan aku tidak mengendahkan kata-kata ibuku, mungkin kerana usiaku yang begitu muda. Secara senyap-senyap, aku pun menyelinap keluar dari rumah dan berlari ke arah jalan besar. Aku berasa sangat senang kerana dapat keluar untuk berjalan-jalan. Aku terfikir untuk mengajak kawanku yang tinggal tidak jauh dari jalan besar untuk bermain denganku. Di seberang jalan besar terdapat banyak pokok getah dan semak samun yang panjang rumputnya. Ibu melarang kami untuk bermain di situ kerana khawatir akan keselamatan kami. Ibu mengatakan bahawa di situ ada banyak haiwan melata dan bahaya untuk kanak-kanak melintas jalan raya itu. Aku selalu melihat-lihat kawasan itu dari jauh dan tidak pernah ke sana atas larangan ibu. Namun, aku juga terfikir apa yang ada di sana sehingga ibu melarang keras kami semua bermain di situ. Sewaktu aku berjalan di tepi jalan besar itu, sambil mataku meliar memandang ke arah kawasan pokok getah tersebut, aku ternampak satu lembaga seakan-akan seorang nenek tua yang sedang berjalan terbongkok-bongkok menghala ke arah bertentangan dengan jalan besar. Nenek tua itu nampak seperti sedang mencari-cari sesuatu dan berjalan dengan sangat perlahan. Dia berpakaian serba putih. Aku sangat pasti yang nenek itu tidak sedar akan mataku sedang mengamatinya. Sekali-sekala dia berhenti berjalan untuk melihat-lihat apa yang ada di tanah. Aku tidak tahu mengapa aku berasa seram dan badanku menggigil apabila semakin lama aku menatapnya. Aku melihatnya berjalan setelah beberapa ketika dan tiba-tiba nenek tua itu menghilang dari pandangan mataku. Aku sangat terkejut dan nafasku umpama terhenti seketika. Aku mencari-cari nenek tua itu dan dia tidak kelihatan di mana-mana pun. Aku berasa ada yang tidak kena tentang hal ini dan aku berlari kembali ke rumah dengan cepat. Aku akhirnya sadar bahawa nenek tua itu bukanlah manusia biasa tapi adalah makhluk halus. Cuma aku yang tertipu kerana melihat keadaannya persis manusia biasa seperti seorang nenek tua. Wajar dia tidak menoleh ke kiri dan kanan dan berjalan sangat perlahan seakan-akan dibawa angin lalu. Sampai sahaja di rumah, aku menceritakan apa yang terjadi kepada ibuku. Ibu memarahiku kerana tidak mendengar nasihatnya dan terus menyuruhku untuk mandi agar segala apa yang ada di sana tidak mengikutiku pulang. Ibu berkata, sepatutnya aku tidak terus masuk ke rumah sekiranya keadaan seperti itu berlaku. Sepatutnya aku berkeliaran di luar rumah terlebih dahulu, dan setelah beberapa ketika barulah aku masuk ke rumah. Aku tidak tahu akan semua itu. Setelah mandi, aku terus tertidur pada petang itu. Badanku terasa panas sejuk tanpa sebab, dan perasaanku rasa tidak tentram. Aku benar-benar berasa tidak selesa dan terasa fikiranku terganggu. Pada malam itu, aku demam panas dan bapa membawaku ke klinik untuk mendapatkan rawatan. Namun, doktor mengatakan aku tidak demam dan badanku sihat sahaja. Akhirnya, ibu menceritakan apa yang aku alami kepada bapakku. Tanpa berlengah, bapakku memanggil seorang ustaz untuk merawatku. Ustaz itu mengatakan bahawa aku keteguran kerana aku melihat sesuatu yang tidak sepatutnya aku lihat. Maksudnya, nenek tua tersebut tidak mahu manusia melihatnya pada waktu itu,
namun kehadiranku membuatnya marah. Dia tahu aku melihatnya dari jauh dan memerhatikannya pada waktu itu, walaupun tanpa menoleh ke arahku. Ustaz tersebut membuat air tawar dan menyuruh ibu memberi minum dan memandikan aku dengan air itu. Ustaz itu melarang agar aku melakukan hal yang seperti itu lagi, dan aku sepatutnya mendengar nasihat ibuku. Aku meminta maaf kepada ibu dan berjanji tidak akan degil lagi. Namun, peristiwa ini bukanlah satu-satunya peristiwa aneh yang aku alami dalam hidupku. Sehingga ayahku terpaksa menutup hijabku sepenuhnya agar aku tidak dapat lagi melihat makhluk halus. Sejak itu, hidupku beransur-ansur kembali normal.